Six all score, wrist in. Scratch mampu dapat one jis, scratch mampu dapat one. Ibu,
Bikil si JB deh. Nah, bintang apa buruk JB? Nani. Semua bikil sih, macam dudung dia. Bangga sama JB, likado bu. Lagi beli masih. Squid yang pintar ni. Squid yang saya bangga sama JB kot. Kayaknya ini lebih. Nah, mora ini kebas. Siapa orang kata kan lo? Mana kata belai pernah tu kan iha kayaknya. Siapa orang kata open bowl? Selamat pagi sebah. Siapa orang kata peris dari primi? Lah. Sanjis sebah di liga tu. Peris tu mana? Oh. Kau terus jis tengok. Kata yang mau pilih. Oi, hai, siaga. Wan udah episod pun ni. Kerawunan mana? Eh, omulau. Benda tu kan? Wan jis benda. Cukup empat mah. Pabora street mah. Episod berikin biasa nombor. Oh, seven all score, seven all. Oh, seven all score, seven all resting. Seven all resting. Ah, five five mampus tadi, five five. Oh no. Sola. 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 Sola
Sait na daan yun, lang ang pinitimbulan. Ay, pincha na.
Mana dia minta nak? Kaya melusut sana ibu yang bola. Dah hujan. Hup ya, anak. Sabtu. Kredit. Pulang ke sebelah dia tu tu. Nine seven score, nine seven resting. Dos nanda, Cipiko. Open. Open mo. Lah. Pas mo. Jibi sungkal ka? Sangkay. Bos na cara ni Jibi ba? Pakai cingko. Ayo ke City. Boleh kau nanti ro. Lula, eh bangga sana ibu. Morot ya gula si JB Sokal. Pasmo. Sorry, it's DJ.